Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Akmal bin Masran. Sekarang ni saya akan tunjukkan cara water pouring jug problem yang menggunakan artificial intelligence, iaitu di mana 4 liter air dalam satu jug dan 3 liter air dalam satu jug. Dan kita nak letakkan pada mulanya kita punya initial state kita adalah 00, dan kita punya final state adalah di mana setiap jug ni akan dapat 2 liter air. Dan dalam satu condition, dekat jug ni pula akan dapat 2 liter air juga. So bagaimana kita nak mulakan ni, okay? Kita akan menggunakan Brief first search, iaitu di mana kita akan mulakan state kita adalah 00. Okay, ni kita punya action kita. Action kita di mana kita, satu, kita nak penuhkan dia. Kedua, kita nak kosongkan dia. Ataupun ketiga, kita nak transferkan dia. Okay, first kali, 00. Okay, 00 ni kita boleh transferkan. Dalam 00 ni, first kita nak penuhkan jug yang pertama. Okay, kita boleh penuhkan jug yang pertama. Dan kita boleh, tapi kita tak boleh kosongkan yang jug pertama. Sebab apa? Sebab sini memang dah kosong. So kita tak boleh nak kosongkan jug yang pertama. So yang kedua pun sama, kita tak boleh nak yang ke tu pun kita tak boleh nak ni. Lepas tu kita yang ketiga adalah kita boleh fillkan, penuhkan jug yang ketiga ni. So 03. So okay, brief first search ni dia kena start daripada kiri ke kanan. So pada mulanya dia akan ada level juga. Okay, level yang pertama kita akan selesaikan. Daripada 4 ni kita nak fillkan. 4 ni nak fillkan, tapi masalahnya dia dah penuh. So kita nak fillkan kosong ni. So kita boleh fillkan kosong ni. Ada 3 liter kan, kita fillkan. Okay, yang kedua kita nak emptykan. Boleh tak kalau kita emptykan 4 ni? Boleh. Kita boleh jadikan sini kosong. Kosong. So dekat sini kita boleh emptykan kosong dia? Tak boleh. Sebab jug ni dia memang dah kosong, so tak payah kosong. So tapi kita boleh transferkan jug daripada sini ke sini. So kat sini 4, kita masukkan kat sini 3. So jadinya sini akan jadi 1, sini akan jadi 3. Okay, dan dia daripada belah kiri ke belah kanan. So yang kanan kita buat kanan pula. Di mana kita first kali balang ni kita boleh penuhkan tak? Boleh. Kita penuhkan 4, 3. Okay, balang yang ketiga ni kita boleh penuhkan tak? Tak payah sebab dia dah memang penuh. Okay, next step. Okay, kita nak kosong ni. Kita boleh kosongkan tak? Tak payah sebab dia memang dah kosong. So kita kosongkan yang tiga ni. So jadi kosong. Kosong. So next step, kita nak transfer. Kosong ni boleh transfer kat sini tak? Tak boleh sebab dia kosong. So yang kat sini je boleh transfer ke sini, ke balang yang ke depan ni. So dia akan transfer balang ke depan ni. Jadi 3, kosong. Okay, ini kita punya level kita. So yang pertama adalah kita tengok balik dalam level atas. Okay, yang ni operation ni dah ada. So kita kena pangkahkan je. So mana yang dah ada? 4-3 ni tak ada lagi. So ni 1-3 ni ada tak? Tak ada. Okay, 4-3 kat atas tak ada. 0-0 ni ada, kita pangkahkan. Okay, yang tak ada ni kita buat operasi dia. 4-3, okay. Daripada 4-3 ni kita nak fillkan dia. Kita boleh fillkan dia tak? Dia memang dah fill dah. So dia memang dah penuh dah. So tak payah. Yang kedua pun sama. Sebab kita nak penuhkan pun tak payah sebab dia dah penuh. So tapi kita boleh kosongkan tak? Kita boleh kosongkan. So kita kosongkan mula-mula jug yang pertama. Okay, bila kita dah kosong jug pertama, kita boleh kosongkan tak? Jug kedua boleh. Kita boleh kosongkan jug yang kedua. So bila kita jug yang kedua dah, okay dah. Lepas tu kita buat yang ni pula. Yang ni dah tadi sebab dia operasi dia dekat atas. So kita pecahkan ni pula. Yang ni kita boleh penuhkan tak? Jug yang pertama ni boleh. Kita jadikan dia 4-3. Okey. Jug yang ketiga ni kita boleh penuhkan tak? Tak ya, sebab dia memang dah penuh 3. So kita boleh kosongkan tak? Yang kedua pula, untuk jug yang pertama ni kita boleh kosongkan tak? Boleh, kita boleh kosongkan. Jadi 3. So yang jug yang ketiga ni kita boleh kosongkan tak? Boleh.
kita akan jadi 1-0. So yang sekali kita boleh transfer tak? Satu ni, okay. Yang jab pertama ni boleh tak transfer ke jab kedua? Tak boleh sebab jab kedua ni dah penuh. So jab kedua ni boleh tak transfer ke jab pertama? Boleh sebab limit jab pertama adalah 4. So kita masukkan sini, masukkan ke sini. So kat sini akan jadi 4, sini akan jadi 0 sebab dia dah transfer. Okay, ni level kita buat yang sebelah ni pula. Kenapa dia terpangkas? Sebab apa? Sebab operation ni kita dah buat kat sini. So kita tak nak ulang balik 2 kali. So 0-0 kita dah pangkas sebab ni sama kat atas. Yang ketiga ni tak ada, tak ada lagi. So kita akan buat di mana kita akan fill kan. 3 ni boleh fill kan tak? Boleh. Dia akan jadi 4-0. So 0 ni kita boleh fill kan tak? Boleh. Dia akan jadi 3-3. So kita boleh kosongkan lah yang kotak yang apa ni, bakul yang jak yang ke pertama ni. Boleh. Kita boleh jadi 0-0. Okay, jak yang kedua ni kita boleh kosongkan lah. Tak payah sebab jak kosong ni dia memang kosong. So kita buat transfer pula. Transfer 3 ni kita boleh transfer kat pergi sini. Boleh. Kita akan transferkan 0-3. Transferkan dari jak pertama ke jak kedua. Tapi kosong ni boleh transfer tak? Boleh jak ketiga? Tak boleh sebab dia tak ada nilai. So kat sini je. So daripada sini kita akan tengok nilai kita 0-3. Dekat atas ni ada tak 0-3? Dah ada. Dah ada kita pangkah. 4-0 ada tak 4-0? 4-0 dah ada kita pangkah. Dan 4-3 ni kita tengok ada ke tak ada? Dah ada. 4-3 kita pangkah. 0-3 ada tak? Ada, kita pangkah. 1-0 kat level kat atas tak ada. So kita kena buat 1-0 ni. Kita penuhkan 1-0 ni, boleh tak? Boleh. Kita akan jadi 4-0. Dan bakul kedua ni kita boleh penuhkan tak? Boleh. Ikan akan jadi 1. Dia akan jadi 1-3. Okey. Kita boleh kosongkan tak jak yang pertama? Boleh. Kita akan kosongkan jak yang pertama, akan jadi 0-0. Kita akan boleh kosongkan jak yang kedua? Tak boleh sebab dia dah memang kosong. So kita boleh transferkan lah jak pertama pergi jak kedua. Boleh sebab dia ada nilai 1. Kita transferkan 0 pergi 1. Tapi kita boleh transferkan lah daripada 0 ni ke 1? Tak boleh. So sampai sini saja. Okay, lepas kita dah habiskan buat kat sini, kita nak buat kat kanan pula. Tapi kat sini sebab tadi dah habis, dan sini dah operation dia dah ada kat sini 4.0. Kat atas pun dah ada siap. So kita tak payah nak buat lagi. 4.0 dah ada, dah buat operation. So kita tak payah buat 3.3 dia tak? 3.3 ni 3.3 tak ada. So kita buat 3.3. Di mana 3.3 ni kita penuhkan yang balang yang keempat ni, boleh tak? Balang yang pertama ni boleh tak? Dengan 4 liter 3 liter. Lepas tu kita boleh penuhkan tak balang yang kedua ni? Tak boleh sebab dia memang dah penuh. So kita pergi ke next. Kita boleh kosongkan tak yang pertama? Boleh. Kita kosongkan jadi 0 yang 3. Okey, kita boleh kosongkan tak balang yang kedua? Boleh. Kita jadikan 3-0. Lepas tu yang next ni kita boleh transfer tak daripada sini ke sini? Tak boleh. Sebab apa? Sebab balang yang kedua ni dah penuh. So cuma balang yang kedua ni boleh transfer ke balang yang pertama. So macam ni. Okay, kita dia akan jadi 4-2. Di mana satu ni kita akan bagi kat sini. Kita akan penuhkan jadi 4 liter. So jadi 4-2. Okay. Okay, yang kat sini kita akan pangkah sebab 0-0 ni kita dah buat operation. Kita pangkah. 0-3 dia dah ada operation. Kita pangkah dekat level dekat atas ni. So kita start 4-0. 4-0 ada tak? 4-0 dah ada. Kita pangkah kat atas sebab dah ada 4-0. 1-3. 1-3 ada tak? 1-3. Okey, dah ada. 1-3 dah ada, kita pangkah. 0-0 dah ada. Memang 0-0 dah ada, kita pangkah. 0-1 ada. 0-1 sekarang ni 0-1 tak ada lagi. Okey, 0-1 ni kita buat. 0-1 kita penuhkan jak yang pertama. Boleh. Kita penuhkan 4-1. Jak kedua kita penuhkan. Boleh. Kita jadikan 0-3. Jak yang ke, okey, kita dah penuhkan. Kita boleh kosongkan tak jak yang pertama? Tak boleh sebab dia dah memang kosong. Kita boleh kosongkan tak jak yang kedua? Boleh sebab dia ada nilai. So kita kosongkan jak dia kosong. So kita boleh transferkan tak jak ni pertama ni ke jak kedua? Tak boleh sebab the value dia 0. So daripada jak pertama ni kita boleh transfer ke jak kedua ni kita boleh transfer ke jak pertama? Boleh. Kita jadikan 1-0. Okey, lepas daripada itu kita tengok pula yang kat sini. 4-3 dah ada dah operation dia. 4-3 dah ada. 0-3 dah ada kat atas ni. 3-0 dah ada. 3-0 dah ada kat atas ni. 4-2 ada tak kat atas ni?
Part 2 tak ada. Part 2 tak ada, kita pecahkan lagi. Okay, kita penuhkan 4. Balang 4. Dia memang dah penuh. Balang first ni sebab dia dah memang limit dia 4. Okay. Balang 2 kita boleh penuhkan? Boleh. Kita akan jadi 4, 3. Lepas tu, balang yang ke pertama ni kita boleh kosongkan tak? Boleh. Sebab dia ada nilai. Kita boleh kosong. 2. Okay, balang yang kedua ni kita boleh kosongkan tak? Boleh. Sebab dia ada nilai. So, jadi 4, 0. So, yang terakhir adalah transfer. Kita boleh transfer lah balang ni ke balang ni. Boleh? Sebab dia punya limit ni 3. So, kita boleh campurkan je 1. So, kita tolakkan bawa 1 ni, bawa pergi sini ni. Dia akan jadi 3. Sini akan jadi 3. Okay. Dah dapat. Bila kita dah dapat ni, kat sini kita dah boleh dapat dah condition yang dia punya goal dia. Yang kat sini kita dah dapat. Okay, yang goal kat sini kita tak dapat lagi. So, kita tengok. 4-1 dah ada ke belum? 4-1 4-1 belum ada lagi. Belum ada lagi. Kita pecahkan 4-1 ni. 4-1 kita boleh fillkan tak? Tak boleh sebab balang dia dah ada 4. Okay. Tapi kita boleh fillkan tak yang balang yang kedua? Boleh? Kita fillkan balang yang kedua. So, dia akan jadi 4-3. So, yang kedua pula, balang yang 4 ni kita boleh kosongkan tak? Boleh? Sebab dia ada nilai. Jadi 4 kosong ni jadi 1. Kita boleh kosongkan tak nilai yang balang yang kat dekat 4 ni? Boleh. Kita balang yang ni kita boleh kosongkan sebab dia ada nilai 1. So kita bila kita kosongkan dia akan jadi 4-0. Okey. Yang kedua adalah kita transfer. Sini boleh transfer ke sini tak? First jar ni boleh transfer ke second jar ni? Boleh. Sebab kat sini limit dia 3. So kita akan dapatkan 2, 3. Sebab limit dia sini kita bawa sini 2, buat tambah 1 jadi 3. So limit dia 3. So 0-3 ni dah ada tak operation ni? Dah ada, kita pangkah. 0-0 dah ada, kita pangkah. 1-0 dah ada, kita pangkah. So kita buat operation ni kat sini. Yang ni dia memang sampai goal lah. Ni goal dia. Okay, yang sini pula kita pecahkan. Okay, 4-3 ni dah ada ke belum? Dah ada, kita pangkah. 0-1 ni dah ada ke belum? Dah ada, kita pangkah. 4-0 ni dah ada ke belum? 4-0 ni dah ada, kita pangkah. Sekarang ni 2-3. 2-3 ada tak? 2-3. 2-3 tak ada. 2-3 tak ada, kita pecahkan balik. 2-3 ni 2 ni kita boleh fillkan tak? Boleh. Dia akan jadi 4-3. Okay, 3 ni kita boleh fillkan tak? Boleh. Sebab dia memang limit dia 3. So kita boleh kosongkan tak jap yang pertama? Boleh. Dia akan jadi 0-3. So Yang dekat jap kedua ni kita boleh kosongkan tak? Boleh. Sebab dia ada nilai 3. So kita akan dapat 2-0. So yang terakhir adalah kita boleh transfer tak daripada 2 ke 3 ni? Tak boleh. Sebab 3 ni memang dah sampai limit. Tapi 3 ni boleh transfer ke 2 ni. Sebab 2 ni dia punya limit dia adalah 4. So kita bawa sini, ni tambah 2. So sini akan dapat 4. Sini akan dapat 1. So sini goal dia kita dah dapat. Terima kasih.